whilst of course we are facing this inconvenience, but we just like to assure that the state government together with the MPPP is taking every measure possible to deal with the traffic congestion, and as they, some of these projects are completed, half completed or about to start. Okay. So I think secara ringkasnya semua pun rakyat, memang kita memang sedar bahawa rakyat mengharapi kesulitan daripada kesesakan lalu lintas kerana nampaknya semua rakyat Malaysia mahu datang ke Pulau Pinang untuk bercuti dan tengok Pulau Pinang sekarang macam mana. So, saya rasa mungkin bilangan orang yang datang Pulau Pinang mencapai rekod tahun inilah. Tak pernah kita lihat begitu ramai datang, khususnya kereta-kereta daripada luar negeri. Dan kita pun amat simpati dengan kesulitan yang dihadapi oleh penduduk tempatan. Tapi pada masa yang sama, kerajaan negeri bersama dengan MPPP pun telah menjalankan beberapa langkah-langkah untuk meringankan masalah kesesakan atau mengurangkan masalah kesesakan trafik, dan ini sedang berjalan. Ada yang sudah siap, ada yang separuh siap, ada yang baru dimulakan. So, yang segi fasa 1, 37 juta, fasa 2 lebih tinggi lagi. Tapi ini saya rasa rakyat boleh lihat apa yang sedang dibuat. So what we're going to do is to relieve the problem by meeting alternatives. So you inform some people that can be speeded up. Yeah. Okay? Alright. Okay, yeah?